Assalamualaikum guys, welcome back to FUZZ channel. So bersama aku lagi FAIZ. Dalam video kali ini aku akan kongsikan segala jawapan aku yang korang dah tanya dekat bagi YouTube community sebelum ni. And then aku dapat dalam 300 lebih soalan yang korang tanya, dan ada soalan yang macam hampir sama dan ada soalan yang aku rasa tak perlu jawab. Aku dah jawab dalam video-video sebelum ni. Ada juga soalan yang aku akan jawab dalam video ni, so aku tak boleh nak jawab semua soalan sebab terlalu banyak sangat dan akan panjang gila video ni nanti. Segala soalan yang aku akan jawab ni adalah secara random dan spontan saja dan berdasarkan pengetahuan aku dan pendapat aku secara peribadi saja. So aku nak claim awal, ia bukan melibatkan orang lain tapi melibatkan pendapat aku sendiri. Sorry guys kalau video QnA ni aku lambat gila upload kat YouTube sebab aku banyak gila kerja bulan lepas dan even bulan ni pun banyak full launch kan. Alright, kita pergi ke soalan pertama daripada Peteroni. Susah betul nak sebut nama, aku rasa just keep sebut nama dan aku just go for the soalan lah. Alright, perbezaan ketara antara brand new iPhone MySet dengan brand new iPhone Singapore set, mana yang lagi better dan apa kekurangan dan kelebihannya? Sebenarnya banyaklah persamaan antara Singapore set punya iPhone dan Malaysia set punya iPhone. First, modem menggunakan modem yang sama, Intel juga. And kedua, charger brick dia sama sahaja macam Malaysia set ni, 3 pin juga, tapi berbeza untuk US set dia menggunakan 2 pin punya charger brick. Manakala bahagian lain semua sama, warranty pun boleh claim dekat Malaysia, even Malaysia set pun boleh claim warranty dekat Singapore. But perbezaan yang paling ketara kat sini adalah tulisan dekat belakang kotak. Singapore set dengan Malaysia set. Untuk Malaysia set, tulisan belakang kotak tu bahasa Melayu, but untuk Singapore set, tulisan belakang kotak tu adalah bahasa English. So itulah perbezaan dia dan aku rasa itu bukan satu big issue lah untuk pengguna iPhone sebab diorang tak gunakan kotak untuk nak buat call kan, diorang just gunakan iPhone tu untuk buat call. And then satu lagi, kod model dekat bahagian about phone tu. So untuk Malaysia set dia ada kod MY, tapi untuk Singapore set dia ada kod ZP untuk iPhone terbaru sekarang ni lah. So dua lah perbezaan dia, kod model dengan tulisan dekat belakang kotak jualan rasmi. Itu saja. Yang lain-lain semua sama. Macam nombor plate kereta lah, dia asing-asingkan setiap negeri kan. Macam dekat wilayah W atau V, macam dekat Selangor B, macam dekat Perak A. So kereta dan motor yang sama, but nombor plate yang berbeza sebab dia asing-asingkan setiap negeri. So macam tu lah basically untuk korang faham kan antara set-set ni semua. Aku tak pastilah kenapa diorang asingkan kod-kod setiap negara ni. Aku rasa itu macam jadi satu isu yang besar lah untuk pengguna-pengguna kat setiap negara. Even dekat Malaysia sendiri kan memang concern gila bab my set lah, apa semua set. Kalau iPad tak ada pula isu set kan, sebab iPad semua ZP punya set. So aku tak faham lah kenapa Apple asingkan setiap negara. Dan lagi isu battery health kan, kenapa letakkan battery health dekat iPhone yang menjadikan satu isu yang sangat rumit untuk pengguna iPhone kat luar sana. Aku pun tak faham iPhone set ni semua. Aku malas nak ulas banyak. Nanti aku akan buat satu video khas untuk iPhone set ni. Alright, next question. Abang Faiz, apa beza Android Pure dengan Android biasa? So memang ada perbezaan antara kedua-dua ni. Pure Android ni biasa digunakan pada Google Pixel lah. Even jenama lain pun ada macam Xiaomi untuk Mi A1, Mi A2, Mi A3. Aku tak rasa, aku lupa lah. Biasanya untuk stock Android ataupun Pure Android ni, dia punya interface ataupun UI tu lebih clean, tak ada bloatware. Eye compact pun lebih nampak macam kemas lah kan. So dia tidak terlalu serabut sangat dengan bloatware yang penuh. Bloatware tu macam aplikasi yang kita tak guna tapi dia ada by default dalam phone tu. So itu adalah bloatware untuk sesebuah phone. So untuk stock Android atau Pure Android dia tak ada benda tu. Dia just ada benda yang kita penting untuk kita nak gunakan pada sesebuah phone tu, macam call ke, message, Gmail ke dan sebagainya lah. Benda-benda yang penting je, benda tak penting tak perlu ada. So itulah untuk stock Android ataupun Pure Android ni. And then kelebihan untuk Google Pixel yang menggunakan stock Android, dia dapat update sehingga 3 tahun. Kalau kita nak compare dengan phone Android biasa macam Samsung, Huawei, Xiaomi ke lain-lain, semua dapat update Android sampai 2 tahun saja. Manakala untuk Google Pixel sampai 3 tahun. And then untuk Android yang biasa ni macam Samsung, Huawei, Xiaomi, Realme apa semua, Android dia adalah berdasarkan dia punya UI sendiri. Macam dia punya color tu ada dia punya color sendiri. Macam Samsung dia menggunakan One UI, macam Huawei dia menggunakan Mi UI kan. And then untuk Xiaomi menggunakan MIUI. So dia ada nama-nama dia sendiri, and dia ada dia punya identity dia sendiri yang menampakkan dia itu adalah daripada Xiaomi, dan dia punya identity dia menampakkan itu adalah daripada Samsung yang menggunakan YUI. Kalau diberi pilihan, pilih Samsung Galaxy S20 atau OnePlus 6. Alright, personally aku suka feel pegang Samsung Galaxy S20 sebab dia rasa macam compact, and then screen dia nampak besar. Screen dia sangat-sangat cantik dan dia punya curve screen pun tak teruk sangat. In fact untuk OnePlus 8 pun dia punya curve screen tak teruk sangat lah, macam phone yang menggunakan curve screen pada tahun ni.
sebab dia dah kurangkan lah curve screen tu, dan agak sedap juga lah untuk pegang OnePlus 8. Aku suka dua-dua UI ni, One UI dengan Oxygen OS. Untuk overall, maybe aku akan lebih milih OnePlus 8 sebab dia macam ada feel lah dan macam ada sentimental value lah untuk aku. Walaupun dia menggunakan screen refresh rate 90Hz, aku tak ada masalah sangat lah untuk 90Hz tu sebab aku tak guna sangat pun. Kalau 120Hz dengan bateri yang kecil aku macam kurang sikit lah. But untuk OnePlus 8 lah aku prefer lah instead of S20. But S20 pun still okay, still bagus juga. Dan satu lagi sebab aku memilih OnePlus 8 sebab menggunakan chipset Snapdragon 865. Kalau Samsung Galaxy S20 tu menggunakan Exynos 990. So yeah. Soalan seterusnya, okay, personally Faz lagi suka gaming dekat iPhone ke Android, and berikan sebab. Personally, aku suka gaming dekat Android sebab Android ada bateri yang besar. Android ada ciri gaming yang aku rasa sangat-sangat bagus. Ada cooling system dan speaker yang sangat-sangat mantap gila untuk Android phone. Tapi aku ada buat penjelasan mengenai kenapa gamers ataupun streamers suka menggunakan iPhone sebelum ni. So korang boleh check out video tu. Dan personally, aku memang suka Android untuk main game. So aku dah cuba main kat iPhone, memang tak masuk dengan jiwa aku. Even aku pun bukan gamers, so that's why lah aku lebih memilih Android lah untuk main game. Untuk main macam light game je, tak adalah heavy gaming sangat kan. So ya, Android. Seterusnya, iPhone XS masih relevan ke untuk tahun 2020? Yes, masih sangat-sangat relevan lagi untuk tahun ni. Even sampai 2 tahun lagi pun masih relevan lagi untuk iPhone XS. Seterusnya, Instagram seller from Indonesia yang jual iPhone boleh percaya ke? Murah gila babeng. Mohon penjelasan. Majority adalah scam. Kalau korang tengok harga murah tu, korang boleh tahulah. Harga iPhone ada murah macam tu. Too good to be true lah kan. Dan mana untung diorang. Even kalau nak ambil borong sekalipun, takkan dapat murah macam tu langsung. Dan adalah taktik-taktik diorang untuk menipu. Aku ada buat penjelasan mengenai scammer-scammer iPhone ni semua. So korang boleh check out lah video sebelum ni. Seterusnya, kenapa Abang Faiz tak terfikir nak kembangkan FUZZ channel dengan mengambil ahli macam tech yang lain? Sebenarnya aku sangat-sangat baru dekat YouTube ni. Untuk FUZZ channel ni memang sangat-sangat baru. Tak sampai setahun pun aku rasa aku bergerak secara serius. Dan aku syukur gila lah korang tengok video aku. Cita-cita tu adalah untuk nak kembangkan FUZZ channel ni untuk lebih besar. Ada studio sendiri dan pelbagai lagi. Ada, benda tu ada. But untuk kapasiti sekarang ni, dengan income sekarang ni, tak mengizinkan lagi. So that's why aku rasa aku nak kena bergerak solo dulu masa sekarang ni. InsyaAllah satu masa nanti FUZZ channel ni akan lebih expand lagi lah. Doa-doakan je lah. Seterusnya, selain jadi YouTuber, ada kerja lain ke? Jangan jawab kerja rumah. Alright, honestly ada. Aku ada buat bisnes dan itu adalah main aku lah. Untuk YouTube ni part time aku je. Alright, seterusnya, kenapa iPhone SE dikeluarkan pada masa begini? Pandangan aku, sebab Apple dah lama nak keluarkan iPhone SE, and then kita punya situation sekarang ni dengan COVID-19 apa semua. So Apple faham lah ekonomi sekarang makin jatuh, duit makin jatuh semua. So that's why maybe pendapat aku, Apple keluarkan iPhone SE dengan harga bajet apa semua, dengan chipset yang terbaru. So Apple nak cuba fokus pada orang yang berpendapatan rendah lah. So itu yang aku nampak lah untuk iPhone SE ni kan. Kenapa FUZZ masih guna iPhone X pada masa kini 2020? Bagus beli iPhone 11 Pro Max. Sebenarnya aku ada beli iPhone 11, 11 Pro dan 11 Pro Max dan aku dah gunakan pun. Bagi aku tak ada keperluan sangat untuk aku nak gunakan boxer ni, sebab aku rasa banyak lagi benda aku kena buat untuk duit aku kan. Aku boleh spend dekat benda yang aku rasa lebih bermanfaat berbanding aku beli iPhone yang mahal macam tu. Sebab aku rasa iPhone X ni pun dah sangat-sangat relevan untuk tahun 2020. Even aku banyak lagi phone dekat belakang ni, korang boleh nampak phone banyak gila phone belakang tu untuk aku nak guna. So memang tak ada masalah aku nak gunakan sebagai satu phone untuk daily driver aku. Memang banyak gila phone aku nak kena guna. So tak ada keperluan lagi. So that's why aku just gunakan iPhone X. Dan maybe aku akan lebih invest kepada macam nak beli lens ke, nak beli benda-benda lain untuk nak growkan aku punya YouTube. So yeah. Alright, next nak dengar cerita Encik Faiz mula-mula start kerja sampai sekarang kerja apa. Ya itu je, thanks Encik Faiz. Semoga Encik Faiz dan keluarga sihat selalu. Panjangnya. Thank you. Amin. Alright. Mula-mula aku, lepas dari aku study, aku terus business. 2016. Yes, 2016 aku habis study. Awal 2016 aku habis study. Masa study tu aku dah buat bisnes sebenarnya. Last sem tu alhamdulillah lah aku dapat keluar kereta dengan duit bisnes aku tu. Lepas je aku habis study dan lepas je aku graduate, aku terus sambung bisnes sampai sekarang 2016, 17, 18, 19, 20. So 5 tahun dah aku buat bisnes full time. Sekarang ni pun aku still run bisnes dan ada kedai lah. So basically aku punya otak adalah bisnes. Apa nak buat kalau phone kita selalu overheat, and apa sebabnya?
Kalau phone selalu overheat, aku sarankan untuk gunakan cooler macam fan cooler pro tu, ataupun ada cooler-cooler lain pada biasa siapa semua model-model yang keluarkan kan. So just gunakan cooling system lah, penambahan aksesori cooling system. Tidaklah terlalu overheat sangat dan at least dapat membantu sikit lah. Alright, seterusnya, apa rahsia abang confident cakap depan kamera? Aku sebenarnya tak confident sangat mula-mula. Aku rasa just practice lah kan, dan kita practice, cuba baik kali cakap je sampailah kita mahir. So just practice make perfect kan. Alright, soalan seterusnya. Waalaikumsalam. Untuk reviewer sekarang ni, contohnya FUZZ channel, Beza, Amas and etc. Handphone tu beli atau disponsor dari mana-mana pihak atau collect sendiri, beli dan review? Untuk media-media lain aku tak sure diorang macam mana, tapi untuk aku biasanya 70% aku akan beli dan 30% diorang akan bagi untuk aku nak buat review phone tu lah. Dan biasanya memang aku belilah, aku kumpul duit sendiri, modal sendiri apa semua. So banyak lah yang aku nak kena labur untuk nak beli phone, untuk nak rasa sendiri apa semua. InsyaAllah nanti aku akan buat satu video khas untuk aku nak explain pasal phone yang aku dapat apa semua. So nanti kan. Next, strategi BBK elektronik sebenarnya untuk brand anda dorang, Oppo, OnePlus, Realme and Vivo. Okay, strategi aku tak pasti sangat strategi diorang apa, tapi apa yang aku nampak, setiap brand-brand ni ada dia punya target market yang tersendiri. Macam OnePlus more to community, and then Oppo lebih kepada kamera, Realme lebih kepada performance dengan harga bajet, and then Vivo lebih kepada kamera jugalah tak silap aku. Dan ada target market diorang tu sendiri dan diorang ada identity diorang tu sendiri untuk setiap brand daripada BBK Electronics ni. Soalan saya, kenapa soalan itu perlu ditanya supaya soalan itu dijawab? Wow. Seterusnya, FUZZ channel full time atau part time jadi YouTuber ni? Kalau part time, kerja apa sebenarnya? Actually aku part time untuk YouTube sekarang ni. Buat masa sekarang ni part time. InsyaAllah ke depan kalau ada rezeki, aku akan fully YouTube. Alright, seterusnya, kenapa orang yang tak memerlukan iPhone beli iPhone? Contoh orang pakai iPhone sekadar guna WhatsApp, Chrome, IG, FB dan segala app yang function efficiently with Android, tapi still mahal beli iPhone. Pendapat akulah, sebab orang tu mampu, sebab branding, and then sebab Apple ecosystem. So sebab tiga ni. Bang, kenapa Google Pixel tak dapat masuk Malaysia? Ini adalah pandangan aku saja, so jangan ambil bulat-bulat. Benda ni confirm. Pandangan aku sebab kita banyak gila market China dekat Malaysia ni, dan market kita sangat-sangat kecil kalau kita nak compare dengan negara-negara yang sedang membangun, yang besar apa semua. Kalau kita nak compare dengan Singapura, memang Singapura kecil sebenarnya, but untuk buying power tu kan, untuk Singapura sangat-sangat kuat sebab negara dia membangun. So that's why Google Pixel official dekat Singapura. Even Apple Store yang official pun ada dekat Singapura tapi tak dekat Malaysia. Sebab tak tahulah, maybe sebab market China punya phone dekat Malaysia lebih besar berbanding dengan iPhone ataupun Google Pixel. So susah dia nak masuk. Even untuk Google Pixel pun dia still baru sebenarnya untuk pasaran dunia. Google Pixel baru, untuk Nexus dah lama, tapi Pixel baru. Aku rasa maybe dia orang just fokus dekat negara yang membangun dulu, and then lepas tu maybe dia orang akan pergi ke negara lain pula. So itulah pendapat aku. Bila PS5 nak keluar? Alright, based on news, PS5 akan mula keluar ataupun mula dijual pada penghujung tahun 2020. Tapi tak tahulah kalau ada delay ke apa kan. But as of now, itulah aku tahu. Alright, seterusnya, best tak Kyoto? Memang sangat-sangat best gila bro. Sebab Kyoto dia macam nature punya bandar. Aku lupa nama sungai tu, memang sangat-sangat cantik gila lah. Dia macam kalau korang tengok movie kat Jepun tu, video movie Jepun semua, Kyoto. Tapi kalau korang pergi, lagi cantik pada tu Kyoto. Next. Seterusnya, FAIZ kaki hiking ke? Yes, aku memang kaki hiking. Dah lama gila aku tak hiking sekarang ni, sebab aku memang sibuk gila. So aku rasa last year kot last aku hiking pergi Gunung Rinjani. Yes, Gunung Rinjani kat Indonesia. Dah macam makin slow lah sekarang ni untuk hiking. Still after PKP, insyaAllah aku akan aktif balik. So guys, itu je soalan untuk video QnA kali ni, dan aku harap korang enjoy lah dengan video ni, dan aku harap segala persoalan yang korang tanya tu aku dah jawab dalam video ni. Dan aku minta maaf kalau ada soalan korang yang aku tak jawab sebab terlalu banyak sangat soalan. InsyaAllah lepas ni aku akan buat Q&A lagi untuk aku nak menjawab segala persoalan korang. Ada juga beberapa soalan yang aku mungkin akan jawab dalam satu video yang penuh. So guys, aku rasa itu saja untuk video kali ni. Jangan lupa untuk follow Twitter dan Instagram aku. Jangan lupa untuk subscribe channel aku. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di lain video. Assalamualaikum.